Hai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jumpa lagi kita hari ini untuk sambung membincangkan buku teks tahun 1 Science KSSR C makan dengan bermula muka surat 22. Sebelum ini kita telah pelajari bahawa aa, benda ciri-ciri benda hidup, membesar, membiak dan sebagainya kan. Jadi hari ini kita nak tengok apa yang sama dan apa yang berbeza. Apa benda tu yang kita nak tahu beza atau sama tu? Ha, mari kita lihat. Apakah persamaan antara benda hidup dengan benda bukan hidup? Apakah perbezaannya? Ha, jadi kita nak tengok benda hidup dengan benda bukan hidup ni ada ke persamaan dia? Ha, ada ke perbezaan dia? Ha, nah, tentulah ya. Mari kita lihat gambar yang pertama. Lihat tu, burung sedang terbang ke sarang. Yelah, kapal terbang pun sedang terbang ke udara, di udara. Ha, eh dua-dua terbang. Tapi dua-dua hidup ke? Ha, Burung dan kapal terbang boleh bergerak. Apakah perbezaan antara burung dengan kapal terbang pula? Ah, ha, dua-dua boleh bergerak. Kalau macam tu kapal terbang boleh hidup ke? Ah, ha, kita kena tengok. Apakah perbezaannya? Burung boleh bernafas, dia memerlukan air dan makanan. Dia pun membiak, boleh jadi banyak kan? Boleh beranak pinak kan? bertelur bertelur kan? Ha, dia kena minum, dia kena makan, dia kena tarik nafas, buang nafas dan dia juga membesar. Tapi kapal terbang ada kena bernafas tak ada kan? Adakah kapal terbang kena minum, kena makan? Tak, dia cuma isi minyak aja. Okey. Membiak, adakah kapal terbang boleh beranak atau bertelur? Tak boleh. Adakah kapal terbang boleh membesar? Tak, macam itulah bentuk dia kan. Jadi kapal terbang tidak jadi burung ialah benda hidup, manakala kapal terbang ialah benda bukan hidup. Jadi dengan uh, maklumat yang ada anda boleh menjawab buku aktiviti halaman 15, okey. Jom kita sambung. Kita lihat pada muka surat 23 adalah berkenaan dengan peta buih banding beza. Ha, reka cipta. Alat dan bahan, gam pen penanda kat Manila, gambar belon dan katak dan juga gunting. Jadi gunting tu ada awas. Maksudnya kalau nak buat aktiviti ni, kan pastikan gunting tu guna dengan baik. Okey, kerana dia tajam. Hati-hati. Okey, aktiviti ni boleh dijalankan secara berkumpulan. Langkah-langkahnya tiup di belon lepas tu masuk uh, masuk lepaskan belon tu ke udara. Kenal pasti persamaan dan perbezaan ciri antara belon dengan katak. Nah, maksudnya tiup belon betul lepaskan. Apa jadi? Ha, kan? Rekodkan pemerhatian kamu dalam jadual di bawah. Katak, dia boleh bernafas, boleh makan, boleh minum, boleh bergerak, boleh membiak, boleh membesar. Belon, dia cuma boleh bergerak dengan membesar je. Maksudnya kita tiup belon tu, dia besar kan? Lepas tu kita lepaskan dia. Nah, dia kita lepaskan nanti dia turun makin lama, makin mengecil dan dia terbang ke atas. Set. Bila dah habis angin dia, dia akan jatuh balik. Kan? Ah ha, maksudnya dia boleh bergerak, betul? Dia boleh membesar, betul? Boleh membesar tapi dia mengecil balik. Ha, tapi adakah dia membiak? Tidak. Adakah dia memerlukan air dan makanan? Tidak. Adakah dia bernafas? Tidak. Ah ha, maka itulah perbezaan antara benda hidup dengan benda bukan hidup. Ha, okey. Ha, kalau nak kata benda hidup boleh membesar tapi yang ha, belon tak membesar. Sebenarnya belon ni membesar tapi dikecil balik. Ha, bukannya dia membesar secara semula jadilah eh. Okey hasilkan petebui banding beza seperti yang berikut okey jadi katak dan belon belon boleh membesar belon juga boleh bergerak ah ha, ni kat sini tulis bergerak membesar kan kat sini bergerak okey ah ha, okey kalau video sebelum ni saya kata nak senang tengok benda tu boleh membesar, ha, haiwan tu dia benda tu boleh hidup atau tidak adalah dengan tengok dia membesar atau tidak kan ha, tapi rupa-rupanya belon pun boleh membesar eh ha, tapi dia punya membesar lain dia kecil balik kan ha, tu maksudnya beza dia eh? Okay. Dia cuma mengembang sebenarnya Dia bukan membesar Tapi dalam konteks ini kita boleh tulis dia membesar Dan juga boleh bergerak Okey, Kalau ya, kalau belon Tidak membiak Lepas tu belon tidak memerlukan air dan makanan Dan belon juga tidak bernafas ha, Dekat sini kita tulis tidak bernafas Sebab dekat sini tulis bernafas Kat katak ni So lawan dia adalah tidak bernafas Ha, kalau ini memerlukan, tidak memerlukan air dan makanan Yang ini memerlukan air dan makanan Tidak membiak lawan dia membi, membiak. Jadi kat sini membiak dekat katak ni dan dekat antara dua-dua ni adalah yang saya sebut tadi. Uh, bergerak. Okey. Ha senang kan? Mari kita tengok pada soalan. Apakah persamaan antara belon dengan katak? Belon membesar dan belon juga uh, bergerak. Ha tu yang dua kat tengah-tengah ni jawapan untuk yang pertama. Okey. Yang kedua, apakah perbezaannya? Mengapa? Ha, perbezaan senang saja. Ha, perbezaan inilah. Belon tidak membiak, katak membiak. Belon tidak bernafas, katak bernafas. Belon memerlukan, tidak memerlukan air dan udara, katak memerlukan air dan udara. Mengapa? Jawapan dia adalah kerana katak adalah benda hidup dan belon benda bukan hidup. Saya ulang. Kerana katak adalah benda hidup. Manakala belon bukan benda hidup. Ha, ataupun benda bukan hidup lah. Eh? Okey. Semua benda hidup mesti mempunyai semua ciri Iaitu bernafas Memerlukan air dan makanan Bergerak Membiak dan membesar Kalau satu ciri ni tak ada Maksudnya dia bukan benda hidup Okay Ha, jadi macam mula-mula yang saya kata tu Bergerak kalau tak bergerak Kalau tak membesarkan... saya kata hari tu ha, Kalau membesar tak membesar tu sebenarnya bukan benda bukan hidup Rupanya tidak juga eh Maksudnya membesar pun ada yang benda yang boleh besar Iaitu belon kan ha, okay? ha, Jadi nak senang kita kena pastikan kelima-lima ni Satu, dua, tiga, empat, lima ni ada dalam ciri-ciri benda tersebut Barulah dikira sebagai benda hidup ya Ha, okey. Jom kita sambung lagi Jadi info guru Minta murid untuk gunakan dasar botol dan penutup botol mineral Atau mana-mana bahan yang sesuai untuk menghasilkan peta buih Guru boleh menggunakan benda hidup dan benda bukan hidup lain dalam aktiviti ini Seperti gelang getah, arnab atau kipas dan pokok semalu cucu boleh pelbagai aktiviti ya. Jadi uh, untuk buat bulatan ni pakailah uh, apa tu penutup botol eh ataupun kalau tak nak pakai penutup botol kita boleh guna duit syiling pun boleh buat ni. Ha eh. Jadi ini aktiviti kumpulan untuk kanak-kanak untuk murid-murid tahun 1. Kalau masa PKP ni buat seorang-seorang pun boleh. Okey. Alright, kecil dan besar. Okay, tadi kita cerita tentang ciri-ciri uh, dia kan persamaan dia apa semua tadi apa perbezaan dia apa kan berkenaan dengan benda hidup dengan benda bukan hidup. Jadi sekarang ni kita nak pergi kepada kecil dan besar. Ha mari kita pergi ke safari. Ha. Wow, banyaknya haiwan kan? Ada gajah, ada kucing ke harimau ni. Ha kan? Ada rusa, ada tikus dan juga ada lembu. Terdapat pelbagai jenis haiwan di sana. Adakah saiz haiwan-haiwan itu sama? Sama ke? Dah tentulah berbeza kan? Ha Mari kita susun haiwan-haiwan tersebut mengikut urutan saiz daripada yang besar kepada yang lebih kecil. Okay, jadi yang paling besar sekali adalah gajah. kan? Kemudian seladang, kemudian rusa, kemudian kucing hutan dan tikus. Oh kucing hutan rupanya macam harimau eh. okay, jadi mari kita susun haiwan-haiwan ini mengikut urutan saiz daripada kecil ke besar pula. Ha, kemudian kita tengok Susunan haiwan mengikut urutan saiz daripada kecil ke besar macam ni. Tikus dulu, lepas tu kucing hutan, lepas tu rusa, seladang, gajah. Kan? Ha, terbalikkan saja. Ha, jadi kita dapat tengok daripada mana yang paling kecil dan mana yang paling besar. kan? Jadi mari jawab. Okay. Ada pokok kelapa, pokok pisang, pokok padi dan rumput. Ha, rumput paling rendah kan? Padi atas sikit, pokok pisang tinggi dan pokok kelapa paling tinggi. Ha, perhatikan tumbuhan dalam gambar raja di atas. Susunkan tumbuhan mengikut urutan saiz daripada kecil ke besar. Jadi yang paling kecil apa? Ha, jadi susunan tumbuhan mengikut urutan saiz daripada kecil ke besar ialah... Senang kan? Okay, mula-mula apa? Kecil ke besar paling kecil? Rumput. Ha, kat sini tulis rumput. Rumput. Lepas tu padi. Lepas tu pokok pisang. Dan yang terakhir adalah pokok kelapa. Saya ulang Rumput Pokok padi Pokok pisang Pokok kelapa ha, Sangat mudah kan Okey Settle berkenaan dengan uh, Besar atau kecil Okey Jadi saya rasa sampai situ dulu untuk hari ini Kita akan sambung lagi pada kelas akan datang Dengan tajuk keperluan asas benda hidup Keperluan asas tu maksudnya Apa benda yang benda hidup ni kena ada Kalau tak ada nanti dia mati Ha, okay. Nak tahu? Kalau nak tahu, kita tunggu video seterusnya. Tunggu video saya seterusnya. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Share dengan kawan-kawan. Kita jumpa lagi pada kelas akan datang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.